Bos, sorry ya, sorry ya. Tadi sesat jalan. Suara Pak, sorry ya. Bang, bapak lama sudah. Tunggu setengah jam sudah tau. Sudah sejuk tau. Macam mana makan? Saya nak makan. Tapi makanan sudah sejuk. Oh, payah ke? Saya takkan payah punya. Mesti kasih you bad review juga. Bro, ini makanan kita sudah tak mau lah pun sejuk sudah. Ini surat aduan. Saya tak mau cuba awal lagi lah. Okay, pintu dekat sana. Bro, saya nampak awak jalan tak senang. Hidup pun tak senang. Abai pekerja saya yang marah. Dalam sini ada sikit duit. Okay, belilah makanan. Ingat, berusaha. Jangan putus asa sendiri. Siap! Kenapa punya siap cepat sangat? Mestilah awak tengok. Saya sambil kerja, sambil boleh touch screen. So, itu kerja boleh siap on time tau. Awak kerja macam tetap kalau tak boleh touch screen lah. Tak tahu boleh siap bila. Belilah satu laptop boleh touch screen. Tak nak lah. Dah lah. Touch screen punya laptop tu mahal tau. Paling murah pun RM4,000. Mana saya nak cari duit? Lepas tu kalau dia terjatuh, habis duit saya. Dah lah dia punya screen lagi mahal daripada laptop biasa. Ini macam tu awak punya fikiran memang tak betul lah. You ingat touch screen RM4,000 lah? You kena datang saya punya FB Live lah. Bawa macam ni sahaja. LCD pecah, sini boleh cover. Betul ke? Bawah satu ni? Wah, bila tu bos? Betul ke bos ni? Esok, surah cakap esok, 8:30 malam. Tepat masa jumpa awak.